Terengganu tetapkan umur belia kepada 11 tahun. Terengganu bersedia mewartakan takrifan umur belia di negeri ini kepada 11 tahun berbanding dengan umur yang ditetapkan piawaian antarabangsa, iaitu antara 15 sehingga 30 tahun. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri, Wan Sukairi Wan Abdullah berkata, penetapan umur lebih muda dianggap penting kerana golongan terbabit mudah dibentuk di usia muda. Antara penekanan jawatankuasa ataupun portfolio saya adalah memberikan penekanan kepada para belia ni bermula daripada umur 11 tahun lagi. Walaupun takrifan belia itu bermula 15, tetapi kita akan gostan ke belakang sikit lagi, kita akan bermula daripada umur 11 tahun supaya bila sampai umur 15 tahun mereka telah pun orang kata bersiap sedia untuk bersama-sama dengan barisan belia dan mungkin menjadi antara kepimpinan muda belia dalam mana-mana jawatan kuasa. Jadi untuk itu kaedah memasuki sekolah melalui platform bekerjasama dengan Jabatan Pendidikan ini akan kita lakukan untuk membuka pendedahan-pendedahan yang banyak kepada bakal-bakal belia kita. Artinya bermula daripada sekolah rendah lagi kita akan masuk untuk memberikan orang kata apa nama ni pencerahan ataupun kursus-kursus dan sebagainya lagi untuk kesedaran dan persiapan mereka untuk menempuh alam belia. Dengan apa yang telah pun ditawarkan oleh kerajaan negeri sama ada dalam bentuk apa nama ni apa orang kata dalam bentuk penyeliaan, dalam bentuk latihan, dalam bentuk khidmat nasihat termasuk dalam bentuk modal yang telah disediakan sama ada oleh Jabatan Pertanian termasuk oleh pihak YPU. Kita rasa ini adalah antara peluang yang boleh diambil oleh belia untuk melihat satu dimensi baru dalam mencari pekerjaan, bukan hanya bergantung pada kerja makan gaji dan sebagainya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Majlis Perundingan Belia Negara Peringkat Terengganu di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Wan Sukairi turut mengulas kerajaan negeri sentiasa memberi keutamaan kepada agenda pembangunan golongan belia dalam pelbagai sudut, termasuk keilmuan, nilai-nilai murni, kemahiran dan keusahawanan.